Sekarang kita berada di Sofia, Bulgaria. Ibu negara Bulgaria iaitu Sofia. Kita berada di sebuah hotel yang bernama Hotel Zoo. Hotel Zoo yang terletak di Sofia, Bulgaria. Mari kita review hotel ini. Apa yang terdapat di Hotel Zoo ini? Hotel Zoo Sofia, Bulgaria. Seperti apa hotelnya? Mari sama-sama kita lihat. Mari. Ini bahagian lobbynya. Lobby Hotel Zoo Sofia. Reception. Lobby bar. Ini barnya. Dan restoran Savage Garden. Tahu tak tu lupa. Set video dulu. Ini dia bilik kita 124 Hotel Zoo. Oh, Zoo lah. Nombor singa. Okay, bil dulu. Macam mana bilik ni? Ini rupa biliknya. Bilik biasa. Tak macam bilik di aku dekat macam biasa lah, tepi tingkap mai. Apa? Aku tepi tingkap lah. Nak embuh. Embuh kat tingkap. Okay. Ni Hotel Zoo. Macam tu macam zoo ya? Macam zoo. Tak macam hotel. Mana? Apa nama? Serenity. Hotel apa nama? Hotel Zoo. Mereka bawa bila air dia. Bila air dia pun bila air lah. Okey lah. Ini dia Hotel Zoo di Sofia, Bulgaria. Boleh lah. Kau ajak hotel 5 beratur. Dia mahal ke euro ni. Euro lah.